Warisan negara bangsa. Pernah tak anda tertanya-tanya macam mana sebenarnya sebuah empire yang gah itu dibina dari asasnya? Hari ini kita akan bedah siasat satu pelan tindakan yang dah berusia enam ratus tahun, satu formula pembinaan negara yang telah disempurnakan oleh Kesultanan Melayu Melaka yang cukup legenda tu. Baiklah, jom kita mulakan. Sebelum kita faham betul-betul kehebatan Melaka, kita kena kenal dulu bahan-bahan asas dia. Apa sebenarnya ramuan utama yang diperlukan oleh setiap negara bangsa untuk wujud? Anda tahu tak, idea negara bangsa ni sebenarnya bukan benda baru pun. Kerajaan-kerajaan awal di alam Melayu macam Sriwijaya, ha, dorang dah ada draft awal reka bentuk ni. Jadi asasnya ada empat tiang seri utama. Pertama, Raja sebagai tonggak utama kerajaan dan dianggap suci. Kedua, undang-undang untuk pastikan semuanya berjalan lancar dan adil. Ketiga, wilayah, kawasan di mana semua orang terima pemerintahan raja. Dan yang terakhir, sudah tentu, rakyat, penduduk yang setia habis pada raja. Ah, inilah kerangka asas yang diwarisi oleh Melaka. Tapi, kesultanan Melaka ni lain macam sikit. Mereka bukan sekadar salin dan tampal je pelan lama. Tak mereka cipta satu master plan yang jauh lebih hebat. Dorang tak ikut resepi lama sebiji-sebiji. Sebaliknya, dorang ambil empat tiang utama tadi itu dan naik taraf dengan dua ciri baru yang sangat penting. Ini yang melahirkan formula baru dengan enam ciri teras. Dan inilah dia, dua penambahbaikan yang mengubah segalanya. Pertama, kedaulatan. Maksudnya, kuasa tertinggi Sultan bebas dari campur tangan asing. Hebatnya, kuasa besar macam dinasti Ming dari China pun iktiraf kedaulatan Melaka ni. Kedua, lambang kebesaran. Ini bukan calang-calang hiasan tau. Ini adalah penjenamaan kuasa sultan. Dari warna diraja, sampailah ke cap moho yang sahkan setiap titah perintah. Okey, kita dah tahu pelan tindakannya, tapi macam mana semua ni dijalankan? Macam mana empayar ni berfungsi hari-hari? Jawapannya terletak pada satu jentera pentadbiran yang sangat-sangat cekap pusat kuasa empayar ni adalah sistem pembesar empat lipatan. Satu sistem kabinet yang tersusun rapi. Sultan dekat atas, tapi bawah dia ada bendahara yang macam Perdana Menteri kita hari ni. Lepas tu ada penghulu bendahari, dia jaga duit negara. Kira macam Menteri Kewangan lah. Temenggung pula, dia ni ketua polis. Pastikan bandar Melaka selamat. Dan yang paling digeruni, Laksamana. Dialah Panglima Laut yang pastikan tak ada siapa berani cari pasal di lautan. Untuk pastikan semua orang ikut peraturan, Melaka ada dua set undang-undang yang sangat canggih. Bukan satu, tapi dua. Satu untuk semua urusan di darat dan satu lagi khusus untuk nyawa empayar itu sendiri, iaitu lautan. Dan jangan main-main, undang-undang ni bukan biasa-biasa. Ia sangat tegas. Cuba bayangkan, seorang malim atau jurumudi kapal, kalau dicuai sampai kapal rusak, hukumannya mati. Terus hukum bunuh. Ini menunjukkan betapa seriusnya Melaka menjaga perdagangan maritim mereka sebab itulah sumber kekayaan dan kelangsungan hidup empire. Tapi kan, kalau kita tengok lebih mendalam, di sebalik semua sistem dan undang-undang yang canggih ni, ada satu lagi rahsia kekuatan Melaka. Rahsia ni datangnya dari satu ikatan, satu kontrak sosial yang suci antara pemerintah dan rakyatnya. Ikatan suci inilah yang kita kenali sebagai wa'adat ini bukan perjanjian atas kertas biasa tau. Ini adalah satu sumpah janji, satu persetiaan agung yang membentuk hubungan antara raja dan rakyat untuk selama-lamanya. Mudah je bunyinya, tapi janji dua hala ni sangat-sangat berkuasa. Pihak rakyat berjanji, kami akan taat setia sampai mati dan tak akan sekali-kali menderhaka. Manakala pihak pemerintah pula berjanji, kami akan memerintah dengan adil, lindungi kamu semua dan pastikan negeri ini makmur. Jadi, apa jadi kalau ada yang berani langgar janji ini? Ha, ini bukan setakat dianggap jenayah. Melanggar wakdat ni dipercayai akan membawa bala satu sumpahan gaib yang amat dahsyat yang digenali sebagai tulah yang akan menimpa si penderhaka tu. Bila kita fikir balik pelan tindakan yang begitu teliti untuk membina sebuah negara ni dicipta lebih 600 tahun yang lalu. Dan ini secara tak langsung buat kita terfikir beberapa soalan penting untuk zaman kita sekarang. Contohnya, Melaka tunjukkan pada kita betapa pentingnya undang-undang. Cuba kita bayangkan, kalau undang-undang tak dihormati, apa agaknya akan jadi pada negara kita? Keharmonian musnah, ekonomi jatuh, undang-undang inilah sebenarnya gam yang satukan kita. Dan macam mana pula dengan kesetiaan? Konsep wa'adat tu mengajar kita yang kestabilan sesebuah negara tu bergantung pada kesetiaan bersama, baik kepada pemimpin mahu pun kepada negara itu sendiri. Tanpa kesetiaan, semuanya akan goyah. Jadi soalan terbesarnya, selepas 600 tahun, adakah ramuan-ramuan asas negara bangsa ini masih relevan? Adakah prinsip teras macam kepimpinan yang adil, undang-undang yang dihormati, kesetiaan rakyat dan kedaulatan negara masih mustahak? Mungkin kan, formula untuk membina sebuah negara yang hebat sebenarnya tak banyak berubah pun. Satu persoalan untuk kita renungkan bersama.